Dah. Itu dia. Hello yo, what's up guys? Welcome back to Bilik Acik-Acang. Hello yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Aku Ajik. Yang dah subscribe, thank you so much. So, hari ni kita nak pergi jauh sikit daripada Jerapah Asu. Ni kita ada pertambahan member sikit dari 7 dari 7 kan. Dari ini ke sebelah. Ni. Kua, berak. Introduce Melayu rumah. Ya ni Melayu rumah. Jangan jadi bodoh. Baru tek ID boleh bapak bayo. Hello guys, kita dah nak sampai. So, macam mana perasaan kita? Gadget lah. Nak terjun. Aku nak kata gapo hari tu. Gadget lah sikit. Nak? Ha? Nak? Puasa eh? Let's go! Tak suruh kepala otakmu, nasi aku nak atamu. Jangan lupa subscribe guys. Share. Kita dah melepasi lorong lantai kolam. So sekarang ni ada depan tu ada buat kerja. So slow lah sikit. Kamera lighting. Benar habis di stadium. Masuk tu. Bayar apa ya? Ha. Dia bayar dah. Arah. Bapa ya sepal lah mana? Saya kata apa? Zoom. Lepas tu kalau pergi hak kita apa? Ya lah cuma nak bayar dia apa ni sebenarnya. Aku tak sewa je.
Kau bayar? 3 yen sahaja. Okey, mana? Okey, mana? Aku takut api rasa ni kan. Kita sudah sampai! Guys, kita dah sampai. Best kan jauh mall lagi. Mana mana bagi? Aku pun tak ingat. Bagi. Ambil lalu. Kita dah sampai, so kita sekarang kena hiking dengan si kata. Haji, kecil kata. Ha? Kecil kata. Tak kata luar lah, kecil kata. Malah nak pusat tata. Dan. Dan. Ah, mana balas? Sampai. Bagi bagi bagi. Bagi bagi lu. Gigi gigi ambil bagi. Abi, bagi mu abi dah. Dekat ada sat dia, degree ya. Degree civil. Civil ada. Tak ada. Okey, lari rumah. Eh, dai. Tu kau tu? Aye. Tu kau tu? Puyo. Puyo. Vlog. Murah apa? Murah apa? Murah puyo. Entah entah. Akak lah. Aku nak vlog ni. Akak lagi. Nanti saja. Oh. Wah, mak akak lagi pun tengok mu lah. Awak lagi ya? Akak tu. Kunip. Angin tu. Eh, wah, kena tapung tu lah. Kena tapung bau. Tapung bau. Tapung bau. Mari aku pergi lagi. Ni wak, asal lagi lah. Guna tapung bawa. Apa? Boleh? Boleh, boleh. Ada dah? Okay. Aku tak lihat okey dah ni. Oh, bonde dah. Kaca lagi. Oh, nak ada tu. Aku nak ada. Benar ke? Ada ni. Air batu je pun. Agak 4 kali. Air batu. Apa tu? Lu guys. Gay pula. Kita nak pergi mandi kolam pun kena makan emas. Kalau tak makan emas nanti kena soke. Kena bayar. Poli ada depan. Erang. Erang, erang. Erang. Yo. Akak kau tu? Trik lah. Tak makin ni, tak makin ni. Mana? Pun juga sikit. Dia sekarang tengah bincang tepat di mana telah dibagi zon. Tak ada. Oh, tak ada lagi. Bismillah. Ini tepat
barbecue. Kena tanya lam. Jalan dah. Kita sudah sampai. Kau ada lagi. Baru lagi bos. Setting lagi lu. Setting yang lebih. Terjah, terjah. Yang baru. Hey, kambing ni kambing. Oi, oi. Ayam ni diperap oleh si Faiz. Nak telefon lagi, tak guna. Sini ya. Ada tisu. Ni ada tisu. Eh, buka je. Botol. Sos. Ni beli Tesco, Tesco. Tesco eh? Plastik. Di mana eh? Di Tesco. Tesco. Ini 3.5. 3.5? Mahal. Ini 3.9. Bodoh. Sudah lain tu. Green dah dulu. Buah. Mana kau tu? Buah. Green dah dulu. Ni kambing. Kambing, kambing. Nampak si kambing ke? Kita ada kambing mulut guys. 4 kilo, 4 kilo, 4 kilo. Sedap tu guys. Wahai, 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 wahai. Ayah kecil ayah nak ada ayah. Kau ada ayah. Kau ada ayah. Ajak di ajik sana. Kita nak mandi geng. Ada? Cerewek. Cerewek. Oh, mu nak curai ya? Aduh dah lah. Salin dulu. Salin. Ya talib. Ajik. Gak apa? Doktor tengah setting arang. Jadi dah. Ani tapi agak sorry. Itu ani cek. Budak is budak Islam. Mana sayang orang mu? Aku terilah. Guys. Nah, cinematic kali ni. Cinematic kena. Tak malu. Ni mu ambil. Hustle-hustle, kerja keras, tapi mereka tak nampak. Mata-mata, mereka buta. Jadi biar gerakku jadi sejarah.